Ayah kena lo gerak. Cana. Yuk. Video. Iya, panikan sini. Kakak tuh kayak orang gitu tadi ya. Turun yuk. Ah, halo. Ini tangkapan yang kemarin nguras mau dibakar. Itu bersihan lah ya, tak? Ya. Yuk. Kade. Kade lepas. Kunci telak tu. Mana tinggal ikan lauknya? Wis. Hah? Ah, hilang pecah lah, black. Dilempengkan ba ya? Lain. Tah, sok. Belah dia tu. Tah. Cocok. Wah. Wah, ini ikan lele. Wah, ayam logan itu ya. Ya. Banyak. Buang aja deh. Belum di mana ya? Ya? Kita bakar di situ aja. Di saung. Ya. Ayo gas. Thank you.
guys. Tak, itu hiji deui. Gegeberna kita. Kita balikan tuh. Jal cium gi. Mami. Itu bagus. Sana teh hulunna bodas. Mukbang. Mukbang ha. Bang mukbang.
Enak tuh. Enak. Mantap jaya tuh. Mantap jaya. Mantap dia. Rasanya rasa naon? Rasa lauk. Rasa daging ayam. Mana tanah? Sok kerengan. Sok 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 mangga mangga. Nyoba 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 nyoba. Kan lele. Bosong. Lembut. Enak. Sama ini dibakar. Enak juga daging sana. Mantap jaya. Mantap dia. Gede lagi. Gurih. Ikan selokan membeda daripada ikan kolam. Yang lebih gurih. Udah aku mah. Ya.
Bisikan. Terus video kita. Video kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Salam mantap. Salam mantap jaya.